Rakyat Sabah dan rakyat Sarawak sekarang perlu bangkit untuk menuntut kepada kerajaan Malaysia supaya pembentukan Malaysia itu perlu dikaji semula. Isu yang kita bangkit ini bukanlah isu tentang kegagalan kerajaan Malaysia membawa pembangunan dan mengatasi kemiskinan di Sabah dan Sarawak, tetapi ia berkaitan dengan masa depan generasi kita. Sabah dan Sarawak telah menerima gagasan Malaysia itu hanya untuk sebagai rekan kongsi dan juga karena adanya perjanjian 20 perkara yang telah dipersetujui dan ditandatangani di London antara pihak British, Malaya, dan Borneo atau Sabah dan Sarawak. Hari ini, status rekan kongsi dan juga perjanjian 20 perkara yang dimateraikan itu telah pun dilanggar oleh kerajaan pusat. Hari ini, hak untuk berpisah itu sudah terbuka untuk Sabah dan Sarawak. Karena perkara itu sudah pun termaktub di dalam Suruhanjaya Kobolt yang mengatakan bahwa kalau kerajaan persekutuan mempunyai perancangan untuk menakluki Borneo atau Sabah dan Sarawak, maka rakyat di Borneo ini mempunyai pilihan sama ada menerima atau menolak penaklukan itu. Tetapi bagi saya, lebih baik kita berpisah daripada kita ditakluki dan menjadi anak tiri di bawah telunjuk kerajaan pusat. Untuk menyelesaikan tuntutan itu, kerajaan Sabah dan Sarawak perlu membawa perkara ini ke muka pengadilan antarabangsa untuk menuntut siapa yang berhak berkuasa di Sabah dan Sarawak. Sejarah kita mencatat, mengatakan bahwa apabila Singapura telah dikeluarkan daripada kerajaan Malaysia, maka Tun Fuad juga telah memberi pandangan supaya pembentukan Malaysia itu perlu dikaji semula atau Sabah dan Sarawak perlu keluar bersama dengan Singapura. Tetapi kerajaan pusat tidak mempedulikan pandangan Tun Fuad itu. Setiap kali pemimpin-pemimpin pusat berucap di luar negara, mereka berhujah bahwa negara Malaysia adalah sebuah negara maju dan kaya dan bebas beragama. Ini satu penipuan dan retorik mereka untuk meraih sokongan daripada pihak luar dan menutup segala kepincangan dalam penyelesaian mereka di dalam isu kemiskinan, politik kotor, isu jenayah, dan rasuah yang banyak di negara kita ini. Kita lihat hari ini, segala pembangunan ditumpukan di Semenanjung sahaja. Universiti-universiti, kilang-kilang, pembangunan-pembangunan bertaraf antarabangsa, semuanya ditumpukan di Semenanjung sahaja. Pekerja-pekerja dan pelajar-pelajar daripada Sabah dan Sarawak terpaksa datang ke Semenanjung untuk mencari pekerjaan dan juga menyambung pendidikan mereka. Saya ingin mengimbas kembali sejarah negeri Sabah dan Sarawak sebelum pembentukan kerajaan Malaysia, di mana kehidupan kita pada waktu itu adalah sungguh amat baik, aman dan harmoni. Walaupun pada ketika itu kita belum banyak pembangunan yang dibuat, tetapi kita mempunyai uang sendiri. Hari ini, kalau kerajaan pusat cuba menyekat keuangan terhadap Sabah dan Sarawak, kita jangan risau. Karena kita mampu mencetak uang sendiri, seperti apa yang kita telah lakukan sebelum pembentukan kerajaan Malaysia. Dan kita coba lihat negara-negara yang pernah masuk di dalam kerajaan Malaysia pada waktu itu, seperti Brunei dan Singapura. Mereka juga mempunyai uang sendiri dan mereka lebih maju daripada kerajaan Malaysia. Jadi ini adalah satu perkara yang perlu kita pelajari dan harus kita terima satu kenyataan bahwa kita juga mampu maju seperti mereka. Kita juga mampu menyediakan segala keperluan dalam negeri kita itu, seperti peluang pekerjaan, pendidikan, kapal-kapal terbang, saluran-saluran TV sendiri,
dan rangkaian perhubungan awam seperti telepon awam dan handphone. Dan kita juga mampu menyediakan subsidi kepada rakyat setiap bulan, seperti yang dilakukan oleh kerajaan Brunei dan Singapura. Jadi ini adalah satu kelebihan kalau kita sudah bebas, karena kita juga merasa senang hati dan gembira. Sejarah kita mencatat bahwa Filipina dan Indonesia telah membuat tuntutan terhadap Sabah dan Sarawak dahulu karena mereka tidak bersetuju Sabah dan Sarawak ini bergabung dengan Tanah Melaya. Karena alasan yang mereka berikan pada waktu itu, mereka takut kerajaan Sabah dan Sarawak ini akan dijadikan sebagai tanah jajahan oleh kerajaan Tanah Melaya dan akan mengontrol segala otonomi kita. Dan alasan yang mereka berikan itu sekarang sudah nyata, benar, dan tepat. Karena kita lihat hari ini di Sabah dan Sarawak, segala-gala keistimewaan yang kita ada, mereka sudah ambil semuanya. Dua jiran ini, Filipina dan Indonesia, akan menjadi terus jiran kita tanpa sebarang tuntutan daripada mereka. Karena kita juga mempunyai intelek yang lebih baik daripada kerajaan pusat untuk mengekalkan hubungan itu tanpa sebarang masalah. Jadi kita jangan terpengaruh dengan propaganda yang dibuat oleh kerajaan pusat. Apapun tanggapan saudara tentang diri saya berhak bersuara karena saya adalah anak jati negeri Sabah. Dan segala apa yang saya perkatakan di sini hari ini adalah untuk membela rakyat Sabah dan Sarawak. Yang sebenarnya bukan kita yang bawa mereka untuk bergabung dengan kita, tetapi mereka yang memaksa kita untuk masuk di dalam gagasan Malaysia yang dirancang oleh Tunku Abdul Rahman itu. Dan hari ini pula kita mempunyai hak untuk memberi keadilan kepada negeri kita sendiri.